Silakan, Setiausaha. Aliyah yang berhormat bagi kawasan Bangi. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua, sebagai seorang wakil rakyat di kawasan Parlimen Mega seperti Bangi yang berpopulasi 691,900 orang, saya sentiasa mendapat kerjasama dan sokongan baik di peringkat akar umbi oleh kawasan rukun tetangga KRT dalam usaha penyelesaian aduan dan penganjuran program komuniti. Untuk saya lebih memahami keadaan KRT di kawasan Parlimen Bangi, saya ingin memohon Kementerian Perpaduan Negara untuk menyatakan senarai KRT yang ditubuhkan di Bangi dengan maklumat seperti uh, bilangan penduduk, keluasan kawasan, jumlah unit rumah dan jenis rumah. Saya juga memerlukan maklumat yang lebih terperinci iaitu sama ada KRT ini mempunyai pasukan skim rondaan sukarela SRS masing-masing tempat beroperasi setiap KRT ini sama ada di pusat rukun tetangga, kabin atau mana-mana tempat yang lain. Seterusnya saya ingin mengetahui tentang prestasi dengan izin star rating yang dicapai oleh setiap KRT dibangi sejak Sistem penilaian keaktifan KRT baru ini yang dilaksanakan mulai tahun 2021. Mohon juga senaraikan KRT di dalam bangi yang telah menerima geran Rukun Tetangga pada tahun 2021 dan 2022. Saya difahamkan semenjak 2021 geran berjumlah 6000 setahun akan disalurkan secara setimpal kepada semua KRT yang aktif. Manakala sebelum ini geran tersebut diagihkan kepada KRT dengan kadar antara 2500 hingga 6500 mengikut kategori keaktifan. Saya menyokong pemberian geran setimpal tetapi pada hemat saya KRT yang mencapai 5 bintang dalam penilaian juga harus diberi geran tambahan misalnya 1000 sehingga 2000 sebagai insentif dan galakan. Saya mencadangkan supaya kementerian menyediakan geran program untuk permohonan KRT bagi membiayai cadangan-cadangan program yang membawa impak sosial dan memacu pembangunan masyarakat sebagai dorongan dan sokongan supaya ia menjadi realiti. Bagi KRT yang tidak aktif juga saya ingin tahu bagaimanakah kementerian akan membantu mereka untuk aktif semula dan kembali memainkan peranan dalam komuniti. Saya amat gembira melihat kriteria pemilihan jawatan kuasa KRT yang menetapkan 30% penglibatan wanita dan 30% penglibatan belia berumur 18 hingga ke 35 tahun. Jadi, apakah peratusan wanita dan belia yang dicapai dalam jajahan kuasa setiap KRT di bawah kawasan parlimen bagi. Walaupun KRT telah lama wujud, saya dapati komuniti tempatan masih cenderung untuk menubuhkan persatuan penduduk di bawah pendaftar pertubuhan berbanding dengan menubuhkan KRT. Apakah pandangan kementerian terhadap perkara ini? Adakah kementerian mempunyai pelan dan rancangan untuk menggalakkan lebih banyak permohonan penubuhan KRT? Air kata saya ingin merakamkan terima kasih kepada penggerak-penggerak KRT kerana menjadi rakan setia saya dalam memperkasa komuniti setempat. Saya akan terus mengeratkan lagi hubungan dengan KRT untuk menjaga kepentingan warga Parlimen Bangi dan bersama-sama membangunkan Malaysia Madani. Sekian terima kasih Tuan Yang Tua. Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tuan Yang Tua soalan agak panjang. Tapi terlebih dulu saya ingin ucapkan terima kasih kepada dan pegangan kepada Yang Berhormat Bangi di atas keprihatinan dan minat Yang Berhormat terhadap KRT di bawah kuasa Parlimen Yang Berhormat sendiri. Dari segi sejarah, kuasa Rukun Tetangga atau KRT dulunya dikenali sebagai Skim Rukun Tetangga adalah sebuah organisasi sukarela di peringkat komuniti yang telah diperkenalkan pada tahun 1975 selaras dengan peraturan-peraturan perlu rukun tetangga 1975 yang berkuat kuasa di bawah Ordinan Darurat 1969. Skim ini telah dilancarkan pada 29 Ogos 1975 dalam sektor rukun tetangga Kampung Kasih Kuala Lumpur. Pada peringkat awalnya, skim rukun tetangga ini berfungsi untuk mengawal keselamatan kuasaan komuniti dan selaras dan selepas beberapa perubahan maka pada tahun 2010 modal transformasi rukun tetangga telah diperkenalkan dengan memberi penekanan kepada lima teras utama iaitu perpaduan, keselamatan, ekonomi, pendidikan dan kualiti hidup. Pada tahun 2021 kementerian telah membangunkan pelan Pemaksaan kepimpinan komuniti rukun tetangga 2021 ke 2030 sebagai hala tuju kerati dalam tempoh 10 tahun. Sehingga bulan Februari 2023 sebanyak 8348 kerati telah tubuhkan di seluruh negara. Ketika ini terdapat sebanyak 96 kerati dalam kawasan Parlimen Bangi dengan anggaran penduduk seramai 322,683 orang dengan kawasan seluas 5120 hektar. Yang berhormat, pepercayaan komposisi 96 KRT dengan jumlah populasi penduduk bilangan di deployment Bangi adalah seperti berikut. Kurang dari 1,000 orang di 6 KRT, 1,000 kepada 3,000 orang di 55 KRT, 3,000 kepada 5,000 orang di 20 KRT dan 5,000 ke 10,000 orang di 10 KRT dan lebih dari 10,000 orang di 5 KRT. Jumlah unit ataupun keperluan kreatif adalah dalam lingkungan terendah iaitu sebanyak 89 unit rumah di kreatif yang kecil sehingga 6,000 unit rumah di kreatif yang besar. Rekod jenis rumah adalah berbeza mengikut lokasi dan jenis kawasan kediaman. Ini merangkumi perumahan jenis teres, banglo, kondominium, apartmen, flat dan rumah kampung. Dari segi rating seterusnya, merasakan kepada penilaian, penilaian kreatifan KRT pada tahun 2022 sebanyak 83 KRT ataupun 84.4% telah dikategorikan sebagai KRT aktif di Parlimen Bangi dan layak menerima peruntukan geran rukun tetangga berjumlah 6000. Dan senarai ke semua KRT adalah ada dengan saya sini kalau yang berhormat nakannya kita boleh bagi juga dan juga terdapat 27 KRT yang mempunyai pasukan SRS ataupun skim ronaan sukarelawan. Yang berhormat, insentif dalam bentuk geran rukun tetangga sebanyak 6000 setahun kepada KRT aktif ini merupakan cara baru yang telah diluluskan pada tahun 2021 dalam mesyuarat Jemaah Menteri selepas selaras dengan memerendam Jemaah Menteri bertarik 8 Januari 2021. Sesungguhnya Kementerian ini sedar bahawa peruntukan geran tahunan sedia ada tersebut tidak mencukupi untuk menampung kos pelaksanaan aktiviti oleh KRT khususnya bagi KRT-KRT yang sangat aktif. Tip pertimbangan juga masih diberikan kepada projek-projek khas KRT yang berimpak tinggi dan memenuhi keperluan masyarakat setempat dalam menjana dan meningkatkan aspek keselamatan, kesejahteraan dan keharmonian politik di ke tahap yang lebih baik terdapat pelbagai faktor yang menyumbang kepada ketidakaktifan KRT seperti krisis kepimpinan, ketidakadaan barisan pelapis serta kekurangan motivasi, komitmen dan pengalaman untuk terlibat dalam menguruskan organisasi sukarela. Bagi tujuan pengaktifan dan melancarkan semula KRT, beberapa pendekatan pragmatik Kementerian yang sentiasa dilaksanakan termasuk mengadakan pendampingan secara berkala dengan jawatan kuasa rukun tetangga dan juga komuniti memberikan hikmat nasihat, pandangan dan cadangan kepada barisan jawatan kuasa untuk mengeratkan kerati, menggalakkan pihak jawatan kuasa menghadiri khusus latihan dan bengkel berkaitan kepimpinan, pengurusan organisasi, kompetensi dan motivasi, menggalakkan penggabungan aktiviti antara kerati dan mengenal pasti golongan pelapis untuk menggantikan anggota jawatan kuasa yang bermasalah atau tidak lagi Peminat untuk memimpin KARTI. Yang bermakna antara langkah baru yang lebih aktif dan praktikal yang akan digunakan oleh Kementerian pada tahun ini adalah program integrasi sosial antara komuniti ataupun insan. Program ini khusus uh, mensasarkan AJK KRT dengan objektif untuk meningkatkan hubungan muhibah uh, antara komuniti rukun tetangga melalui lawatan integrasi ilmu ke komuniti yang dikontrolikan sebagai cemlang. Ini akan membuka ruang dan peluang untuk sesi interaksi dan perkongsian pengalaman dan good practices uh, tentang pengurusan kepimpinan ke arah komuniti yang lebih mampan dan ramah. Melalui pelan uh, pemerkasaan kepimpinan komuniti rukun tetangga 2021-2030 dan agenda kerja komuniti rukun tetangga ataupun RT4ALL yang disediakan oleh Kementerian, saya berharap ia akan setiasa menjadi rujukan dan panduan kepada KRT di seluruh negara dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab secara terancang kepada komuniti. Pelan pemeriksaan tersebut mengandungi 93 dan aktiviti yang boleh dijalankan oleh KRT-KRT sepanjang tempoh 10 tahun di peringkat komuniti masing-masing. Plan pemeriksaan ini juga menggariskan beberapa kriteria, pemilihan ahli jawatan kuasa Kiarati ataupun ejk uh, kerati dalam kalangan penduduk seperti ya satu melibatkan kepelbagaian kaum dua sekurang-kurangnya 30% adalah wanita tiga sekurang-kurangnya 30% berumur di antara 18 sehingga uh, 35 tahun ataupun golongan bilian dalam aspek ini dan di di parlimen bangi komposisi wanita dalam ejk kerati adalah 30% di 43 kerati 30 ke 50 di 31 KRT dan lebih dari, lebih dari 50 di 22 KRT. Sementara bagaimana bermakna 55 KRT di, di Parlimen Bangi telah berjaya mencapai sasaran pelantikan sekurang-kurangnya 30 golongan wanita sebagai AJK KRT. Dari aspek umur iaitu 18 ke 35 tahun, penyertaan belia sebagai AJK kurang dari di 64KRT, 30% ke di 64 KRT, 30-50% di 18 KRT dan lebih dari 50% di 14 KRT. Oleh itu, Kementerian Perpanangan di 64 KRT yang mempunyai kurang daripada 30 bilion perlu berusaha untuk melunjakkan penyertaan anak-anak muda dalam EJK KRT demi mencapai sasaran tersebut, antaranya adalah dengan mengadakan aktiviti mengikut keperluan dan minat golongan bilia dalam pemimpin KRT berkenaan Berbanding dengan persatuan penduduk, penetapan dan pengoperasian KRT adalah terteluk pada Akta Rukun Tetangga 2012 Akta 751 Terdapat beberapa kriteria atau syarat yang telah ditetapkan untuk penubuhan KRT iaitu termasuk penduduk yang berbilang kaum kesesuaian nukualiti ini termasuk saiz dan bilangan penduduk ...keperluan itu dengan isu atau konflik dan uh, keselamatan dan juga permintaan daripada komiti setempat. Selain itu, EJK dalam kerati bergerak berlandaskan kepada semangat kesukaran sepenuhnya... ...dan individu yang dilantik mewakili jawatan kuasa kerati termasuk pengurusi kerati... ...tidak menerima sebarang allowance atau imbuhan khas. Namun perkara ini tidak sedikit pun melunturkan semangat dan keinginan jawatan kuasa kerati untuk meneruskan himat bakti mereka kepada masyarakat dan negara. Sebagai penutup, perjuangan kementerian tidak terhenti di sini. Pemimpin tempatan khususnya diharapkan terus menyentuhi, memberikan komitmen, dorongan dan kerjasama yang tunas kepada KRT kita di lapangan. Saya yakin kehadiran yang berhormat ke majlis-majlis majlis KRT di kuasa yang berhormat agar sedikit sebanyak menyuntik inspirasi dan semangat kepada kerajaan kita untuk melaksanakan fungsi tugas dan mandat dengan lebih cekap, berkesan dan diyakini. Sebagai langkah ke depan, Kementerian akan terus menggalakkan penubuhan KRT-KRT yang baru sebagai jentera perpaduan utama yang uh, yang memelihara keselamatan, kesejahteraan dan kemuliaan. Pada kata, QRT merupakan aset kita yang penting dan relevan pada ketika ini. Jadi adalah nadik penggerak tunggu terunggu yang saling melengkapi dan menyokong kefungsian dan ekosistem semua pemegang taruh ke arah membangunkan Komiti Rahma demi kemakmuran Malaysia melani dalam jangka panjang dan jangka masa yang panjang. Sekian terima kasih. Adik-adik berhormat, mesyuarat kamar khas hari ini ditangguh sehingga esok selasa 28 Mac 2023 jam 2.30 petang.